Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 4 Jun bersama saya Kadiza Faisal dan juru bahasa isyarat Amin Zuhairi Mansur. Berikut tajuk utama malam ini. Guam Baharu mewakili ibu bapa Zain Ryan. Siasat kewujudan kontena syarikat Israel di Johor. Bekas timbalan pendakwa raya Fahmi Abdul Mu'in dilantik sebagai peguam baharu mewakili ibu bapa Zain Ryan Abdul Matin yang ditahan polis Jumaat lalu bagi membantu siasatan kes kematian kanak-kanak berusia enam tahun itu. Difahamkan Fahmi dijangka hadir prosiding membabitkan reman pasangan suami isteri berkenaan Jumaat ini sama ada tamat atau disambung lagi. Terdahulu Datuk kepada Zain Ryan, Zahari Mamat Reba memaklumkan keluarga mereka sudah melantik Peguam Baharu mewakili ibu bapa kanak-kanak itu yang kini dalam tahanan reman bagi membantu siasatan polis mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Ia selepas Peguam Mahmud Abdul Jumaat yang dilantik sebelum ini memaklumkan bahawa beliau tidak lagi mewakili mereka bermula hari ini. Peguam Berkenaan turut hadir semasa prosiding permohonan reman ke atas suami isteri itu di Mahkamah Petaling Jaya Sabtu lalu. Dalam satu kenyataan, Mahmud daripada firma Guaman, Tetuan Emir Mahmud Co. memaklumkan, keputusan itu terpaksa dibuat kerana mahu memberi tumpuan kepada beberapa kes lain yang sedang dikendalikannya. Media sebelum ini melaporkan Ketua Polis Langor, Datuk Husin Omar Khan berkata, ibu bapa kanak-kanak terbabit ditahan di kediaman keluarga mereka di Puncak Alam pada jam 10.05 pagi bagi membantu siasatan polis. Pada 6 Disember lalu, Zin Ryan yang juga anak sulung pasangan berkenaan ditemui dalam keadaan tidak bernyawa di kawasan seliran air. Kira-kira 200 meter dari kediaman keluarganya di Apartment Idaman dan Sarada Damai Petaling Jaya. Kementerian Pengangkutan diarah membantu siasatan terhadap dakwaan kewujudan kontena syarikat perkapalan ZIM yang berpangkalan di Israel di sebuah pelabuhan di Iskandar Puteri Johor. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Zahid Hamidi berkata, kerajaan tidak berkompromi dengan mana-mana pihak yang mempunyai kaitan dengan Israel. Saya tidak fikir kita boleh berkompromi dalam hal ini dan saya harap Kementerian Pengangkutan dapat um, melakukan pemantuan, pemantauan seterusnya agar perkara ini tidak berlaku lagi termasuk kapal Israel yang berlabuh di mana-mana pelabuhan di negara kita. Beliau berkata demikian dalam sidang media pada program Halal On Track di Persada Johor. Sabtu lalu media melaporkan kewujudan kontena dari Israel itu menimbulkan tanda tanya dan keresahan dalam kalangan penduduk sekitar. Beliau kemudian mengerahkan siasatan segera dilakukan terhadap kewujudan kontena syarikat perkapalan negara Zionis itu. Terdahulu Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kota Iskandar Datuk Panda Ahmad dilaporkan terkejut apabila menerima aduan penduduk kampung yang mendakwa pelabuhan berkenaan masih menerima masuk kontena yang dibawa dari Israel. Kadar cukai jalan atau fi lesen kenderaan motor LKM bagi kenderaan motor tanpa pelepasan ZEV atau kenderaan elektrik ditetapkan berdasarkan kuasa motor elektrik berkuat kuasa 1 Januari 2026. Menteri Pengangkutan Anthony Loke berkata kadar fi baharu itu adalah 85% lebih rendah berbanding kadar sedia ada. Bagi menggalakkan transisi kepada kenderaan tanpa pelepasan karbon Kadar fee bagi kebanyakan kenderaan ZEV adalah lebih rendah berbanding kadar fee LKM bagi kenderaan internal combustion engine dalam ringkungan jenis badan kenderaan yang sama. Kadar fee LKM baru yang ditetapkan hanya terpakai kepada ZEV dalam kategori Pure Battery Electric Vehicle dan Fuel Cell Electric Vehicle sahaja. Dan secara purata, kadar fee LKM baru adalah 85% lebih rendah berbanding kadar fee sedia ada untuk EV. Menurutnya, kadar fee itu akan disemak semula setiap lima tahun bagi memastikan keberkesanannya untuk menggalakkan peralihan kepada kenderaan bebas asap dan kesannya kepada pendapatan kerajaan. Lok berkata pihaknya akan mewartakan kadar fee LKM bagi segmen kenderaan berkenaan dalam tempoh terdekat. Beliau berkata demikian pada sidang media di Putrajaya siang tadi. Sementara itu Kementerian Pengangkutan akan memperkenalkan bingkai plate khas bagi kenderaan motor tanpa pelepasan ZEV bagi membezakan kenderaan itu dan kenderaan guna minyak ICE. Anthony Lok berkata pihaknya sedang bekerjasama dengan syarikat pengeluar kenderaan ZEV bagi tujuan itu. What we will do is that we will first introduce a, a special plate not number but special plate to differentiate between EVs and ICE cars. Uh, so that will be introduced very soon. The plate will be issued by the car uh, manufacturer. Okay? So we are working with the car manufacturer. We have uh, decided what to use, what kind of material to use and uh, the uh, the car uh, manufacturers have to uh, install that together. Pada 1 Julai lalu, Anthony Loh dilaporkan berkata, kerajaan bercadang memperkenalkan nombor pendaftaran khas bagi ZEV untuk membezakan model itu dengan ICE serta memudahkan kerja menyelamat jabatan bomba sekiranya berlaku kemalangan. Sudah tiba masanya untuk negara melakukan reformasi rangka kerja pensyen dan persaraan bagi memastikan keselamatan kewangan ekuiti untuk semua rakyat Malaysia. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata survei baru-baru ini mendapati 26.1% responden berumur 60 tahun ke atas akan terus bekerja kerana berdepan cabaran untuk mencapai jaminan pendapatan bagi membiayai keperluan persaraan mereka. Beliau berkata populasi warga emas lebih terdedah kepada kemiskinan berbanding rata-rata penduduk Malaysia yang lain dengan hanya 29% rakyat Malaysia mempunyai pencen atau pendapatan seperti pencen semasa bersara. EPF data shows that one in four members actually exhausted their EPF savings within five years after reaching withdrawal age Tampaknya keadaan itu sekaligus menyebabkan ramai rakyat Malaysia tidak dapat mengekalkan taraf hidup yang munasabah semasa bersara atau menguruskan risiko kelanjutan usia Beliau yang juga Menteri Kewangan berkata terdapat keperluan untuk melakukan reformasi secara aktif kepada rangka kerja pencen bagi memastikan setiap generasi dapat menjalani kehidupan usia tua dengan bermaruah. Tambahnya Malaysia dijangka menjadi negara tua dengan 14% penduduk berusia 65 tahun ke atas dalam tempoh 23 tahun. Beliau berkata kerajaan komited untuk memperbaiki kehidupan warga emas dan membina masyarakat yang lebih inklusif dan adil untuk semua selaras dengan konsep madani. Beliau berkata demikian dalam ucapan perasmian Persidangan Kesejahteraan Sosial Antarabangsa 2024 ISWC 2024 di Ibu Negara siang tadi. Pembantu penguasa kastam didakwa 90 pertuduhan rasuah Seorang pembantu penguasa Jabatan Kastam di Raja Malaysia didakwa di Mahkamah Session Kota Baru atas 90 pertuduhan menerima rasuah hampir RM85,000 sejak Mei 2017 sehingga September tahun lalu. Tertuduh Ahmad Amin Azrul Ahmad Nazrin, 41 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan selepas pertuduhan dibacakan di hadapan hakim. Pertuduhan pertama sehingga 90 tertuduh didakwa menerima suapan RM84,800 daripada pemilik syarikat Carlos Enterprise sebagai dorongan untuk tidak memeriksa lori-lori kargo milik syarikat itu yang membawa keluar barangan dari kargo lapangan terbang terbang Kuala Lumpur KLIA. Kesemua kesalahan itu dilakukan di Maybank Jalan Mahmud Kota Baru bermula 20 Mei 2017 sehingga 3 September 2023. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 17 Kurungan A Akta SPRM 2009 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 24-1 Akta Sama yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 20 tahun atau denda tidak kurang daripada 5 kali ganda jumlah atau nilai suapan atau rm ringgit mengikut mana-mana yang lebih tinggi. Pendakwaan dilakukan timbalan Pendakwa Raya Muhammad Afif Ali dan tertuduh diwakili Peguam Adua Afika Muhammad Azmi. Timbalan Pendakwa Raya mencadangkan jaminan RM40,000 terhadap tertuduh memandangkan jumlah kes yang banyak. Manakala peguam tertuduh pula memohon jaminan RM15,000 dikenakan memandangkan tertuduh mempunyai tiga anak yang masih kecil dan isteri tidak bekerja dan tertuduh kini bertugas di Kastam Kelana Jaya. Mahkamah kemudiannya memutuskan jaminan RM20,000 dan tertuduh perlu melapor diri di Pejabat SPRM Putrajaya setiap bulan selain pasport diserahkan kepada SPRM. 21 Julai ditetapkan sebagai tarikh sebutan semula kes. Kes lebih kurang sama di Terengganu. Dua pembantu penguat kuasa kastam mengaku tidak bersalah menerima suapan lebih rm ringgit sebagai balasan melepaskan lori barangan tanpa pemeriksaan dari kargo KLIA. Tertuduh C. Muhammad Taufik C. Arif, 33 tahun dan Muhammad Afiq Ikhwan Ramli, 30 tahun yang bertugas di JKDM KLIA membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan secara berasingan di hadapan Hakim Mahkamah Sesi Kuala Terengganu. J. Muhammad Taufik didakwa dengan 13 pertuduhan menerima rasuah berjumlah RM9,000 manakala Muhammad Afiq didakwa dengan satu pertuduhan menerima suapan berjumlah RM3,500. Mereka didakwa menerima suapan secara pemindahan dalam talian daripada pemilik syarikat berusia 38 tahun. Ia sebagai dorongan untuk tidak memeriksa lori milik syarikat itu yang membawa keluar barang dari kargo KLIA mereka didakwa menerima suapan itu antara 17 Disember 2017 hingga 12 April 2023 di sebuah bank di Besut. Bagi kesalahan itu, kedua-dua mereka didakwa mengikut Seksyen 17 Kurungan A Akta SPRM 2009 yang boleh dihukum mengikut Seksyen 24 Kurungan 1 Akta yang sama. Mahkamah kemudiannya membenarkan C. Muhammad Taufik diikat jamin RM16,000 manakala Muhammad Afiq Ikhwan sebanyak RM5,000 bagi semua pertuduhan. Mahkamah menetapkan 18 Julai depan sebagai tarikh sebutan semula kes. Tertuduh juga perlu melapor diri di pejabat SPRM berhampiran pada setiap bulan dan menyerahkan pasport kepada mahkamah Terdahulu, SPRM mendedahkan jumlah ketirisan akibat kegiatan sindiket penyeludupan membabitkan beberapa anggota kastam di kargo KLIA mencecah RM2 bilion ringgit bagi tempoh tiga tahun lepas. Ketua Pesuruh Jaya SPRM Tan Sri Azam Baki berkata setakat ini seramai 34 anggota penguat kuasa dan 27 individu serta pemilik syarikat ditahan menerusi Ops Samba 2.0 kerana melindungi dan memudahkan aktiviti penyeludupan sindiket itu. Mahat Tafiz Negeri Pahang MTNP yang mengungguli tempat pertama kedudukan sekolah terbaik keputusan SPM 2023 mahu terus memandang ke hadapan dengan meletakkan sasaran untuk menjadi pembekal pelajar ke institusi pengajian tinggi IPT terbaik dunia. Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Pahang, Datuk Mahmud Muhammad Nawawi berkata, sasaran itu bersesuaian dengan prestasi MTNP yang mengekalkan pencapaian terbaik dalam SPM di Pahang untuk tempoh 10 tahun berturut-turut. The next level is kita kena pastikan pelajar-pelajar kita ni uh, dari segi pencapaian akademik ini dia boleh pergi top universities di dunia. Jadi kita sekarang ni kita ada program top 50 university in the world. Ya. Dalam dunia ni kita nak pelajar kita masuk di. Jadi kelebihan dia bila masuk satu top 50 university ni dia satu dia insyaallah dia akan dapat penajaan. Datuk Mahmud mensasarkan pelajar MTNP dapat meneruskan pengajian mereka di IPT terkemuka dunia dalam masa 5 hingga 10 tahun lagi. Sementara itu, pelajar terbaik SPM di MTNP, Akif Ibrahim yang mendapat 11A+, ketika ditemui di Kompleks Yayasan Pahang berkata, dia berhasrat untuk melanjutkan pengajian dalam bidang perubatan di luar negara. Menurutnya, perkara paling penting untuk berjaya adalah beradab dengan ilmu, ibu bapa, guru dan kawan untuk mendapat keberkatan dalam pelajaran. Kita kena jaga berkat dalam belajar ini. Berkat terhadap guru-guru, terhadap ibu bapa malah terhadap ilmu itu sendiri dari segi kita baca doa dari segi kita menjaga kertas-kertas latihan dan juga buku-buku dari situ kita dapat berkat-berkat dia kan kerana kertas-kertas dan juga buku-buku itulah yang jadi kita punya apa kita punya saksi di akhirat nanti kan yang kita belajar bersungguh-sungguh Tahun ini, institusi milik penuh kerajaan Pahang melalui yayasan Pahang itu mendapat tempat pertama dalam keputusan SPM mengatasi sekolah berprestasi tinggi lain di peringkat kebangsaan sekaligus mencatat sejarah tersendiri MTNP selepas 26 tahun penubuhannya. Sebagai rekod, sebanyak RM51.2 juta ringgit telah dibelanjakan bagi membiayai lebih 700 pelajar di MTNP. Sarawak committed untuk melahirkan pendakwah hybrid bukan sahaja mempunyai pengetahuan agama tetapi turut mahir dengan teknologi terkini. Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata, bagi tujuan itu pertubuhan dakwah Harakah Islamiah atau Hikmah telah mengambil inisiatif menubuhkan Hikmah Islamic Technology College atau Hi-Tech. Jadi itu hybrid pendakwah. Mmm, dengan dua. Kena ADM the, the day, what you want to produce is Islamic scholar. Dan mereka boleh mengambil jurusan-jurusan uh, dunia lah. Macam uh, IT dan disiplin-disiplin yang ada kaitan dengan teknologi. Bermana mereka ni adalah yang hafiz Al-Quran dengan terjemahan Al-Quran, menghayati semangat Al-Quran. Di samping yang dapat uh, meneruskan pelajarannya di bidang-bidang teknologi. Menurutnya, high-tech bertujuan melahirkan golongan Hufaz yang celik bukan sahaja kepada teknologi maklumat dan digital, malah ilmu sains seperti kegemilangan Islam suatu ketika dahulu. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas merasmikan perhimpunan tiga tahun sekali hikmah kali ke-21, 20, 23, 20, 26 di Kuching pada ahad. Sebagai rekod, Hightech telah diluluskan pendaftarannya oleh Kementerian Pendidikan Tinggi dan kini sedang membina modul Diploma Keselamatan Saiba dan Diploma Multimedia dengan kerjasama Universiti Malaysia Sarawak, UNIMAS. Selain lulus SPM, syarat asas kemasukan ke Hightech ialah pelajar harus menghafal 20 juzuk Al-Quran. Kejayaan dicapai tabung haji TH dalam pengurusan jemaah sebelum ini perlu menjadi penyuntik semangat buat para petugas untuk memberi perkhidmatan terbaik kepada tetamu Allah. Ketua Rombongan Haji Datuk Seri Syed Saleh Syed Abdul Rahman mengingatkan petugas untuk tidak selesa dengan kejayaan itu. Malah pengiktirafan sebagai badan pengendali haji terbaik dunia perlu dikekalkan melalui pematuhan standard dan prosedur dalam menguruskan jemaah. Menurut Datuk Seri Said Saleh, beberapa kejayaan telah dilakar TH sejak bermulanya operasi haji musim ini. Antaranya peluang memilih tapak kemah ketika masya'ir, negara pertama menerima visa haji dan negara terawal diberikan permit perkhidmatan perubatan. Namun beliau tidak mahu disebabkan siri kejayaan itu jemaah haji tidak disantuni dengan baik dan para petugas terlepas manfaat tugasan yang sangat bernilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita berpaling dan mensia-siakan peluang untuk menyantuni Nuyu Rahman. Mungkin ini peluang kali terakhir kita. Maka Buatlah yang terbaik insyaAllah Kita semakin hampiri dengan operasi masyarakat Lakukanlah yang terbaik Bertindaklah selaras dengan proses kerja Dan laksanakan tugas secara proaktif Beliau berkata demikian ketika berucap di majlis perhimpunan petugas bersama ketua rombongan haji di ibu pejabat TH di Mekah. Majlis dihadiri ratusan petugas daripada pelbagai unit termasuk perubatan, khidmat luar, khidmat pelanggan dan unit masyair. Dalam program sama, Datuk Seri Syed Saleh turut melancarkan tabung nikmatul hair yang memberi ruang kepada para petugas menyumbang kepada jemaah haji. Hasil tabungan yang dilaksanakan setiap tahun sejak 2018 itu digunakan untuk jemaah haji antaranya untuk mengagihkan sarapan pagi serta membantu mereka yang memerlukan dari segi membayar upah melontar jamrah di Mina. Sementara itu, pelbagai pengiktirafan yang diterima TH daripada kerajaan Arab Saudi menjadikan Malaysia negara contoh buat pengurusan jemaah haji Thailand. Ketua rombongan haji Thailand, Abdul, Abdul Bazis Cermat berkata, Malaysia ibarat abang, khususnya buat masyarakat Islam di Selatan Thai dan banyak perkara berkaitan pengendalian dan urusan jemaah yang ingin mereka pelajari. Thailand, kerana kita sangat maklumkan bahawa Malaysia merupakan abang bagi kami khususnya bagi umat Islam di selatan Thai banyak perkara-perkara yang sepatutnya kami mempelajari di atas kejayaan yang telah dibuat khususnya oleh kerajaan Malaysia dengan secara umumnya apatah lagi tabung haji merupakan satu kejayaan bagi umat Islam di Malaysia yang menjadi kewajipan bagi kami di Thailand untuk mempelajari sebanyak-banyak. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mengadakan kunjungan ke ibu pejabat TH di Mekah yang turut disertai 15 pihak pengurusan haji Thailand. Menurut Abdul Baziz, selain aspek pengurusan jemaah, antara perkara penting yang ingin dipelajari Thailand ialah sistem tambungan TH yang membolehkan ramai rakyat Malaysia menunaikan haji. Di Thailand, kos mengerjakan ibadah haji ialah sekitar rm ringgit tanpa subsidi. Dan Abdul Aziz berpandangan tabungan haji membantu umat Islam di sana membuat simpanan untuk mengerjakan ibadah itu. Difahamkan, tahun ini kira-kira 7,000 sahaja kuota haji jemaah haji Thailand diisi berbanding 11,000 yang diperuntukkan Arab Saudi dan perkara itu antaranya disebabkan faktor kos. Sementara itu, Datuk Seri Syed Saleh Syed Abdul Rahman berkata Kunjungan pengurusan jemaah haji Thailand memberi ruang kepada kedua-dua pihak bertukar pandangan berkaitan urusan haji. Sudah tentunya setiap negara mempunyai kelebihan yang boleh kita pelajari dan itulah menjadi semangat dalam perjumpaan kita pada malam ini. Tambahnya TH juga menjemput pengurusan haji Thailand untuk ke Malaysia dan menyertai muzakarah haji yang diadakan setiap tahun sebelum ketibaan musim haji. Menerima bantuan tunai kerajaan mungkin layak menerima MySalam iaitu bantuan takaful percuma daripada kerajaan. Jika dimasukkan ke wad atau didiagnos penyakit kritikal dari 2019 hingga 2023, inilah masanya untuk menghantar tuntutan secepat mungkin sebelum 30 Jun 2024 bagi manfaat penggantian pendapatan, bagi manfaat hospitalisasi dan sakit kritikal sehingga RM8000. MySalam merupakan bantuan takaful secara percuma. Bagi maklumat lanjut dan bantuan tuntutan, sila kunjungi kios MySalam di 143 hospital kerajaan seluruh Malaysia yang terdekat. Maklumat lanjut tertera di kaca TV anda. Pengumuman penting. Bagi penyerahan tuntutan baru, sila muat naik dokumen dan info yang lengkap ke portal MySalam. Bagi tuntutan yang telah diluluskan tetapi bayaran belum diterima, sila kemas kini butiran perbankan yang tepat dan lengkap di portal MySalam. Untuk sebarang rayuan, sila hubungi mana-mana saluran berikut. Ingat, tarikh akhir 30 Jun 2024. Empat tebusan Israel yang ditawan Hamas mati. Bertemu kembali perkembangan luar negara. 242 hari tanpa pri kemanusiaan. Tentera Zionis berterusan membunuh rakyat Gaza yang tidak bersalah. Dan terbaru bangunan kediaman Al-Muhari di kamp larian Al-Burij dibom tentera Israel dan mengorbankan sekurang-kurangnya 11 orang termasuk kanak-kanak Video serangan udara itu dirakam penduduk Gaza. Rejim melancarkan serangan ke atas bangunan itu yang terletak di tengah Gaza pagi tadi. Sebelum itu, rejim turut melancarkan serangan di Kem Nusirat dan menyebabkan hampir 30 orang syahid. Ia menjadikan 40 terbunuh dalam tempoh 24 jam. Kesemua mayat dan mangsa cedera dibawa ke Hospital Syahid Al-Aqsa di Deir Al-Balah. Serangan ini berlaku ketika rancangan gencatan senjata dan perjanjian pembebasan tebusan yang baru digariskan Joe Biden di White House tiga hari lepas. Namun daripada tindakan berterusan rejim, tiada harapan gencatan senjata dan juga tiada peluang bagi penduduk Gaza untuk melarikan diri daripada genosid ini sehingga kini 36479 rakyat Palestin sudah terkorban sejak 7 Oktober lalu Tentera Israel IDF mengesahkan empat tebusannya yang ditawan Hamas mati ketika operasi ketenteraannya di selatan Gaza mereka ialah Chemperi יורם מזגר, אמירם קופה, דן נדף פופולואל. אנחנו מעריכים כי ארבעתם נהרגו יחד במרחב חאן יונס לפני מספר חודשים, בעודם מוחזקים על ידי מחבלי חמאס בעת שכוחות צהל פעלו בחאן יונס. Kematian mereka sudah dimaklumkan kepada ahli keluarga masing-masing. Namun Hagri mendakwa mayat kesemua tebusan itu masih berada dalam tawanan Hamas. Pada Disember lalu, kesemua mereka dilaporkan masih hidup. Difahamkan daripada 251 tebusan warga Israel, 120 masih berada di Gaza termasuk 41 yang dilaporkan sudah mati. Kami sanggup berdepan kelaparan dan berhujankan bom daripada meninggalkan tanah air. Itu tekad antara pelarian Gaza yang kembali ke kediaman mereka yang dimusnahkan tentera Zionis di bahagian utara wilayah terkepung Beit Lahia. Sebahagian pelarian yang masih selamat pulang ke rumah mereka yang rata-ratanya sudah ranap. Jika ada pun hanya tinggal dinding, tangga dan itu pun berisiko untuk runtuh يعني انت شايف جوار ظهري وشايف الصدق فوقينا مهدود ولفين يعني حوالينا نفتح ثمات وعايشين احنا هنا يعني عيل انا وزوج وزوجتي الثاني واولادنا كناينا يعني فوق يعني 45 نفر هان الحمد لله قدر ما نزحنا قدر ما احنا ثابتين على ارضنا وصامدين 12 12 مره نزحنا الى مراكز الهواء الصناعة من الشمال إلى وسط غزة. Walaupun terdedah dengan tembakan rejim dan serangan artileri, mereka tetap tabah dan berazam untuk terus berada di tanah air sendiri. Selain ancaman keselamatan, mereka juga berdepan kebeluran ekoran tiada makanan dan setakat ini mereka hanya menerima tepung untuk meneruskan kehidupan. Sekian untuk malam ini, saya Kediza Faisal dan Jurubahasa Isyarat Amin Zuhaili Mansur. Satukan Ummah dengan ilmu bagi memperkasa Malaysia Madani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.